Hadirin sekalian, keberangkatan kebahaduli Yang Maha Mulia Pembangku Raja Pahang, diringi Yang Berhormat Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia, Yang Berhormat Menteri Besar Pahang serta Dev-Dev kehormat. Hamba Tuanku beri-beri bawa ampun sebab hati mohon diampun atas cara majlis dimulakan dengan nyanyian bersama lagu Negaraku dan lagu Allah Selamatkan Sultan Kami. Dan juga para ahli sekalian dipersila dan dijemput duduk.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Menghadap Kebah Duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang, Tengku Mahkota Tengku Abdullah Al-Haj Ibni Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik, mohon diampun. Patik mohon ampun yang lipat perkenan Kebah Duli Yang Maha Mulia Tuanku, bagi patik menjalankan susunan atau cara Majlis Pelancaran Buku Istana Pahang, The Palace of Pahang, dan pelancaran Revisit Pahang 2018 pada petang yang bersejarah lagi penuh keberkatan ini. Sirih menghadap pinang menyembah hidangan adat orang Melayu. Warga penganjur berdatang sembah menjunjung kasih keberangkatan tuanku. Sama berdiri bersama rebah menghias indah istana baru. Majlis pelancaran seri bertambah dengan sentuhan Duli Tuanku. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik, mohon diampun. Semoga majlis mendapat keberkatan dan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sahibu Samaha Mufti Negeri Pahang, mohon membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. يا الله يا لطيف يا حفيظ. Sesungguhnya kami dengan limpahan rahmat-Mu pada petang yang penuh bersejarah ini bermohon agar majlis pelancaran buku Istana Pahang dan Revisit Pahang yang disempurnakan oleh Kebah Duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang Tengku Mahkota Tengku Abdullah Al-Haj Ibni Sultan Haji Ahmad Shah Musta'in Billah semoga mendapat keberkatan darimu ya Allah. Mudah-mudahan buku ini dapat menggambarkan sebahagian daripada institusi diraja yang termaktub sebagaimana dalam perundangan perlembagaan negara. Semoga buku ini juga mendedahkan sejarah awal kedudukan Kesultanan di negeri Pahang yang perlu dipahami dan dihayati oleh rakyat negeri Pahang dan warga negara Malaysia. Kerana institusi diraja menjamin kestabilan negara yang menjadi payung kedaulatan negara serta menaungi seluruh rakyat yang terdiri daripada pelbagai kaum dan Tuanku Sultan sebagai Raja Pementah dan Ketua Agama. Ya Allah, Ya Zal Jalali Wal Ikram, kami bermohon barang dipelihara dan diredai oleh-Mu. Apalah kiranya engkau kurniakan taufik, hidayah, riayah dan inayah kepada Kebah Duli Yang Maha Mulia Sultan Pahang, Sultan Haji Ahmad Shah Musta'in Billah, Ibnu Almarhum Sultan Abu Bakar, Riayatuddin Al-Mu'azzam Shah. Semoga dikurniakan kepada baginda keselamatan dan kesejahteraan, dilanjutkan usia, sihat walafiat, serta sentiasa dalam rahmat pemeliharaan-Mu, Ya Allah, bertambah iman dan takwa. Dan Duli Yang Maha Mulia,
Sultanah Pahang, Sultanah Ajah Kalsum. Begitu juga kami memohon, semoga Kebahaduli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang, Tengku Mahkota Tengku Abdullah Al-Haj, Ibn Sultan Haji Ahmad Shah Mustahini Billah, dilanjutkan usia sihat walafiat, serta sentiasa dalam rahmat pemeliharaanmu, Ya Allah. Dan Kebahaduli Yang Teramat Mulia Tengku Pan Pahang, Yang Amat Mulia Paduka-Paduka Anak Anda, Putera-Puteri Cucuda dan Kerabat, para pemimpin, alim ulama, muslimin, muslimat, dan kami yang berada di majlis ini, serta seluruh rakyat jelata dengan mendapat rahmat, keredaan dan keampunan darimu, Ya Allah. Allahumma ja'al jama'ana haza jama'an marhuma, wa tafarukana min ba'dihi tafarukan ma'suma, wa la ta'ja'al bina, wa la minna, wa la bainana syaqiyan, ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم لا إله إلا أنت عز جارك وجل ثناؤك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ampun doangku beribu ampun, sembah patik mohon diampun. Atur cara majlis pada petang yang bersejarah ini diteruskan dengan persembahan ucapan. Yang berhormat Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia, Datuk Seri Muhammad Nazri bin Abdul Aziz, menghadap rapat sembah Kebahaduli Yang Maha Mulia Tuanku bagi persembahan ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menghadap ke bawah duli yang maha mulia Pemangku Raja Pahang, Tengku Mahkota Tengku Abdullah Al-Haj Ibni Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah, ampun tuanku beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala, penguasa sekalian alam. Selawat dan salam buat junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang mewariskan Kitabullah sebagai pedoman buat umat manusia sepanjang zaman. Menghadap Tengku Mahkota Pahang, Kebahaduli Yang Maha Mulia, Tengku Mahkota Pahang, Tengku Abdullah Al-Haj, Ibni Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah. Ampun tuanku. Patik bagi pihak seluruh warga kerja Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia merafakkan sembah menjunjung kasih yang setinggi-tinggi atas limpah perkenan tuanku mencemar duli berangkat hadir ke majlis pelancaran buku Istana Pahang, The Palace of Pahang, dan revisit Pahang Year
2018 pada petang ini. Sesungguhnya, keberkatan Duli Tuanku Kepustakaan Negara Malaysia menambahkan lagi seri majlis hari ini dan sekaligus menggambarkan kecintaan Duli Tuanku yang begitu mendalam terhadap kemajuan industri buku dan pelancongan khususnya dan budaya ilmu amnya. Ampun Tuanku, Patik mohon perkenan Tuanku untuk meneruskan ucapan Patik. Izinkan Patik untuk seterusnya mengalu-alukan kehadiran para tetamu yang lain. Yang amat berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Diraja Haji Adnan bin Haji Yaakob. Yang amat mulia kerabat-kerabat bergelar, yang berhormat Timbalannya Dipertua Dewan Rakyat Datuk Seri Haji Ismail bin Muhammad Said, yang berhormat Timbalan Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Haji Ismail bin Haji Abdul Muttalib, yang berbahagia Ketua Setiausaha Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Rashidi bin Hasbullah, yang berhormat Datuk Syaka Exco Kerajaan Negeri Pahang, Yang Arif Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Datuk Indra Muhammad Sefian bin Tan Sri Abdul Razak, Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan Pahang Datuk Seri Muhammad Safian bin Ismail, Yang Bahagia Ketua-Ketua Setiausaha Kementerian dan Ketua-Ketua Pengarah, Yang Pengerusi Yang Berhormat Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Pahang, Yang Berhormat Ahli-Ahli Jemaah Pangkuan Diraja Negeri, Yang Bahagia Ketua Pengarah Perpustakaan Negara Malaysia Datuk Nafisa Ahmad, Yang Bahagia Tansi-Tansi dan Puan-Puan-Si, Yang Berhormat Datuk Seri Datuk Seri dan Yang Bahagia Datin Seri Datin Seri, Tuan-Tuan dan Puan-Puan yang saya hormati sekalian. Ampun Tuanku, pada kesempatan yang sangat bererti ini, Patik mengucapkan setinggi-tinggi rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya kita dapat bersama-sama dalam majlis ini. Terima kasih juga diucapkan kepada hadirin yang hadir dalam majlis pelancaran ini sebagai tanda sokongan padu kepada perkembangan industri pembukuan dan industri pelancongan di negara kita. Ampun Tuanku, Yang Bahagia Datuk-Datuk, seterusnya Tuan-Tuan dan Puan-Puan yang dihormati sekalian, institusi diraja boleh kita umpamakan sebagai tiang seri negara yang menunjangi sistem pemerintahan raja berperlembagaan di negara kita sejak zaman berzaman. Raja ialah simbol perpaduan yang menaungi sekalian rakyat jelata pelbagai bangsa. Justru dalam hubungan ini, keberangkatan Duli Tuanku hari ini sesungguhnya mengukuhkan lagi ikatan antara raja dengan rakyat. Dalam perlembagaan, kedudukan dan keistimewaan raja-raja dalam perkara 40 serta tanggungjawab dan hak rakyat selalu selaku warga negara sememangnya termaktub dan terjamin mengikut lunas perundangan negara. Dengan kata lain, ia menjadi satu manifestasi yang menunjukkan bahawa negara, raja dan rakyat berpisah tiada. Ampun Tuanku, sidang hadirin yang dihormati sekalian, Perpustakaan Negara Malaysia
merupakan pusat penyimpanan manuskrip Melayu terbesar di dunia. Sehingga kini telah terkumpul sebanyak 4,884 naskah manuskrip Melayu daripada 5.3 juta unit koleksi bahan perpustakaan secara keseluruhannya. Untuk makluman Duli Tuanku, patik dimaklumkan oleh Datuk Ketua Pengarah bahawa negeri Pahang juga tidak kurang hebatnya dalam tradisi penulisan manuskrip Melayu. Berdasarkan kajian oleh para sarjana tempatan, terdapat sebanyak 35 buah manuskrip Melayu dalam pelbagai genre tersimpan di negeri Pahang, sama ada di institusi atau di tangan orang perseorangan. Diharap selepas ini, kerjasama antara Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia dan Kerajaan Negeri Pahang dengan bantuan penyelidik-penyelidik dari universiti tempatan, terutamanya Universiti Putra Malaysia, dapat diperkukuhkan lagi, khususnya dalam konteks memperbanyakkan penyelidikan yang bermutu tinggi. Ia juga sekaligus mempromosikan Pahang sebagai destinasi pelancongan ilmu dengan izin Knowledge Tourism pada tahun 2018 ini. InsyaAllah. Ini sejajar dengan visi kementerian untuk menjadikan Malaysia sebagai destinasi pelancongan dan kebudayaan bertaraf dunia, berteraskan seni, budaya dan warisan negara. Ampun tuanku, sidang hadirin yang dihormati sekalian. Buku Istana Pahang, The Palace of Pahang ini, ialah sebuah buku ilmiah yang ditulis mengikut keperluan akademik. Oleh yang demikian, usaha yang hormat Datuk Setia Amar Segara, Datuk Seri Haji Halim Haji Ibrahim dan yang hormat Datuk Dr. Nur Hasni Zainal Abidin menulis buku perihal Istana Pahang ini merupakan satu usaha yang wajar diberikan pujian. Apatah lagi kisah yang berlatarkan istana sebagai subjek penulisan. Sudah tentu ia memerlukan satu pasukan penyelidik yang memiliki iltizam yang tinggi dan usaha yang berterusan untuk membuat rujukan, mengumpul bahan penulisan yang kemudiannya diteliti, dikaji dan disusun olah supaya akhirnya terbit satu buku yang terbaik dari segi isi kandungan maupun dari segi penampilan fizikalnya. Untuk melahirkan manuskrip yang hebat, sudah tentunya memerlukan kerjasama dari pelbagai pihak yang berkaitan. Gabungan antara penulis iaitu yang hormat Datuk Setia Amar Segera, Datuk Seri Haji Halim Haji Ibrahim yang merupakan orang besar Istana Pahang dan yang hormat Datuk Dr. Nur Hasni Zainal Abidin yang merupakan pensyarah di Universiti Putra Malaysia adalah satu gabungan yang amat mantap. Justru, tidak salah jika patik katakan penulisan yang hebat adalah hasil daripada kewibawaan penulis yang hebat. Patik dimaklumkan, buku Istana Pahang ini akan dicalonkan antaranya di 3 majlis anugerah berprestij negara, iaitu Anugerah Buku Negara, Anugerah Anjuran Majlis Penerbitan Ilmiah Malaysia MAPIM
dan anugerah anjuran Yayasan Pembangunan Buku Negara. Patik doakan kejayaan buat penulis berdua. Melihat akan penulisan buku yang teliti dan profesional ini, maka patik yakin dan percaya buku ini mampu menjadi satu wahana pendidikan yang berkesan kepada rakyat untuk mengenali dengan lebih dekat dan khusus perihal institusi diraja negeri Pahang yang sememangnya sudah lama dikenali oleh rakyat Malaysia sebagai keluarga diraja yang dekat di hati dan jiwa rakyat. Just true. Patik mengambil kesempatan di sini untuk mengucapkan tahniah dan syabas kepada penulis atas kejayaan menulis buku ini dan juga penerbit Universiti Putra Malaysia yang telah menerbitkan buku Istana Pahang ini. Ampun tuanku, sidang harian yang dihormati sekalian, umum mengetahui bahawa membaca merupakan amalan yang dapat meningkatkan ilmu pengetahuan individu, memperkasakan kemahiran berfikir serta menjadi pemangkin kepada cetusan idea dan pemikiran besar yang memakmurkan dunia selama ini. Bahkan menurut kajian, amalan membaca yang konsisten dikatakan dapat meningkatkan tahap kesihatan seseorang, khususnya dalam mencegah penyakit yang berkaitan dengan kesihatan mental. Justru dalam konteks ini, ketersediaan bahan bacaan berdasarkan jumlah penerbitan yang setara dengan jumlah penduduk mengikut standard penerbitan negara maju yang disyorkan oleh UNESCO hendaklah mencapai nisbah satu jodol 1,000 orang penduduk. Oleh itu, dengan mengambil kira jumlah penduduk Malaysia kini yang berjumlah 31.7 juta orang, maka sasaran penerbitan negara pada tahun 2020 hendaklah mencapai angka sebanyak 31,700 jodol setahun. Pada tahun 2017, sebanyak 19,713 jodol bahan bacaan telah diterbitkan berdasarkan statistik serahan bahan daripada penerbit kepada perpustakaan negara di bawah Akta Penyerahan Bahan Perpustakaan 1986. Apa yang ingin Patik sembahkan dan maklumkan di sini adalah betapa signifikannya amalan membaca rakyat dan kadar literasi yang menjadi faktor utama kepada kemajuan industri buku dan penentu kejayaan Malaysia untuk mencapai sasaran sebagai kota buku dunia pada tahun 2020. Ini kerana semua faktor ini saling berkait antara satu sama lain. InsyaAllah, Patik percaya sasaran-sasaran yang disebut tadi akan dapat dicapai dengan adanya penggemblengan usaha serta sokongan daripada pelbagai pihak, agensi kerajaan, swasta dan pihak yang terlibat secara langsung dalam industri. Ampun tuanku, akhirul kalam, Patik bagi pihak sekalian warga kementerian sekali lagi merakamkan ucapan setinggi-tinggi menjunjung kasih atas perkenan duli tuanku berangkat ke majlis pelancaran buku Istana Pahang, The Palace of Pahang dan Revisit Pahang 2018 ini. Terima kasih juga Patik ucapkan kepada semua pihak yang berganding bahu menjayakan majlis ini. Izinkan Patik berpantun tuanku sebagai Menteri Kebudayaan. Akar keladi melilit kasih, selasih tumbuh di hujung laman, kalungan budi junjungan kasih,
mesra kenangan sepanjang zaman. Demikianlah ucapan Patik. Sekian wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun tuanku. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik, mohon diampun. Seterusnya, Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Diraja Haji Adnan bin Haji Yaakob, menghadap rapat sembah kebahaduli Yang Maha Mulia tuanku bagi persembahan ucapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menghadap kebahaduli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang, Tengku Mahkota Tengku Abdullah Al-Haj Ibni Sultan Haji Ahmad Shah Al-Mustain Abillah. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik, mohon diampun. Terlebih dahulu patik bagi pihak paca-paca sekalian bersyukur kehadirat Allah SWT kerana dengan limpah inayah Allah SWT dapat diadakan majlis pada hari ini, iaitu dua dalam satu. Majlis pelancaran buku Istana Pahang dan Revisit Pahang Malaysia 2018. Patik bagi pihak kerajaan negeri dan juga bagi pihak pencapaca yang hadir menjunjung kasih tinggi-tingginya atas limpah perkenan kebahaduli Yang Maha Mulia tuanku mencemah duli berangkat ke majlis ini. Dan tiada syak lagi keberangkatan kebahaduli Yang Maha Mulia tuanku memberikan sinar cahaya dan meriah yang lebih lagi pada majlis pada petang ini. Keberangkatan kebahaduli Yang Maha Mulia tuanku juga memperlihatkan, membuktikan bahawa kebahaduli Yang Maha Mulia tuanku seperti Paduka Ayahanda kebahaduli Yang Maha Mulia Sultan Pahang sentiasa prihatin dan sentiasa saja engage dengan rakyat bagai peringkat, dan pada hari ini dengan pemimpin-pemimpin negeri, dengan penulis-penulis dan pegawai tinggi, dan lebih-lebih lagi dengan seorang menteri yang colourful, iaitu Yang Berhormat Dato' Sri Muhammad Aziz Abdul Aziz, Menteri Pelancongan Malaysia. Patik percaya insyaAllah dalam majlis majlis yang akan datang, kebahaduli Yang Maha Mulia tuanku tidak akan menghampakan jemputan pihak penganjur. Dan patik percaya insyaAllah jika ada lagi majlis seperti ini yang bersesuaian, dan jika kebahaduli Yang Maha Mulia tuanku dipersilakan untuk berangkat oleh pihak penganjur, insyaAllah tuanku akan berangkat lagi. Dan ini tidak syak lagi akan memberikan semangat pada pihak penganjur seperti semangat yang disuntikkan oleh kebahaduli Yang Maha Mulia tuanku dalam majlis pada hari ini. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, tumbuh patik mohon ampun. Patik tidak bercadang untuk menyembahkan ucapan yang panjang. Tetapi berhubung dengan pelancaran buku Istana Pahang ini, patik cuma mohon menyembahkan bahawa di Pahang hubungan raja dengan rakyat, istana dengan rumah biasa adalah sentiasa erat. Ini telah menjadi tradisi turun-menurun sejak dari dahulu lagi sampailah kepada saat ini. Bagi paca-paca yang mungkin belum mengenali dan juga tidak mengkaji secara mendalam, mungkin paca-paca ini menampakkan hubungan rakyat raja hanya sebagai biasa.
Tetapi Patik nampak jauh lebih sedikit saja minta ampun tuanku. Kalau ia jauh, kalau dekat, dekatlah. Iaitu dengan takdir Allah SWT. Disebabkan adanya institusi raja. Disebabkan adanya raja. Maka orang Melayu, alhamdulillah tuanku, kesemuanya memeluk agama Islam. Kerana berdasarkan kepada sejarah yang dibaca dan diteliti, agama rakyat bergantung kepada agama yang dipeluk oleh raja. Kalau rajanya beragama Hindu, rakyat beragama Hindu. Apabila raja memeluk Islam, semua rakyat mengikut raja memeluk Islam. Dan takdir Allah SWT, raja-raja Melayu telah menerima kedatangan Islam, telah memeluk Islam, dan kesemua orang Melayu memeluk Islam, dan insyaAllah di Malaysia, bila sebut Melayu adalah Islam, bila sebut Islam adalah Melayu. Inilah nikmat Allah yang paling besar. Ampun tuanku, beribu ampun. Ya Allah, kurniakan, anugerahkan kepada orang Melayu di Malaysia. Patik mohon perkenan untuk Patik merujuk kepada sejarah Melayu-Filipina. Sebelum kedatangan penjajah Spanyol, jauh lebih awal sebelum kedatangan penjajah Amerika ke Filipina, semua rakyat Filipina Melayu adalah Islam. Pada zaman raja terakhir Raja Filipina, Raja Sulaiman, pendakwah-pendakwah Kristian telah datang, iaitu bersama-sama dengan kedatangan penjajah Spanyol. Mereka telah mengadap Raja Sulaiman dan memujuk Raja Sulaiman untuk berangkat ke gereja, ke sekolah-sekolah misioneri pada masa itu. Tetapi Raja Sulaiman tidak berkenan dan enggan untuk berangkat. Tetapi mubalik-mubalik Kristian telah memujuk Raja Sulaiman supaya membenarkan anak andanya. Dan Raja Sulaiman telah berkenan membenarkan anak andanya untuk berangkat ke gereja dan juga untuk menghadiri sekolah Kristian, sekolah misioneri. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah Patik mulia ampun. Akhir-akhirnya apabila Raja Sulaiman mangkat, anak andanya menaiki tahta. Anaknya memeluk agama Kristian. Dan sejak itulah semua Melayu Filipina juga mengikut raja untuk memeluk agama Kristian sampailah sekarang ini. Patik nyatakan ini untuk buktikan betapa besarnya peranan yang dimainkan oleh raja-raja dalam menentukan hala tuju dan juga takdir Allahnya menyebabkan orang Melayu di Malaysia ini memeluk agama Islam. Dan memeluk agama Islam menjadi orang Islam adalah nikmat yang paling besar. Selain dari nikmat-nikmat yang kecil-kecil, ya Allah, Allah Ta'ala kurniakan dan anugerahkan kepada kita. Ampun tuanku, Patik berasa agak, mungkin agak sesuai juga untuk Patik menyebarkan bahawa Patik terbaca dalam salah satu manuskrip Melayu yang Patik dapat. Raja-raja ini mempunyai empat sifat. Pertama, pemaaf. Kedua, pemurah. Ketiga, berani. Keempat, dalam bahasa Inggeris disebut decisive. Boleh kita katakan tegas membuat keputusan. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun semua Patik, mohon ampun. Dalam pengalaman Patik yang tak seberapanya sejak tahun 1987 sehingga sekarang dari wakil rakyat. Dan dapat sama-sama mengiring Buah Duli Mamuli Tuanku Sultan, Buah Duli Mamuli Tuanku sendiri, Patik dapat saksikan di Malaysia ni, tak pun tunggu, Patik kena je mengatakan kepada Yang Berhormat Menteri, sorry to say lah, maknanya tidak ada yang boleh menandingi Kebuah Duli Mamuli Sultan Pahang dan juga Kebuah Duli Tuan Mamuli Tengku Moh Kerta sekarang ini Pemangku Raja Pahang. Dalam menzahirkan sifat-sifat raja yang Patik sebutkan tadi, terutama yang minta ampun tunggu, generosity, very generous. Istana Pahang, kerabat Raja Pahang terkenal dengan kemurahan. Ampun tunggu, setakat yang berkaitan dengan buku, Patik percaya bentuk istana yang digambarkan dalam gambar-gambar yang ada dalam buku itu sendiri menggambarkan seni budaya sifat orang Melayu raja-raja itu sendiri. Ini minta ampun tuanku, ampun tuanku, beribu-ibu ampun, semua Patik mohon diampun.
kena ada forum lain pula Patik akan mencadangkan kepada orang tua Yang Hormat Dato' Amar Segara untuk buat forum lain mengkaji. Kita kaji bentuk istana satu-satu dan bagaimana ianya menggambarkan sifat. Sifat negeri dan juga sifat istana keluarga Diraja Pahang itu sendiri dengan rakyat. Kita boleh buat kajian. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun. Sembah Patik mohon ampun. Berhubung dengan Revisit Pahang Malaysia 2018. Patik berasa gembira dapat diadakan sekali promosi ini. Dan ini semua ada kerana kerja keras hamba tua. Ahli Esko Pelancongan, Datuk Si Charkar. Patik telah bisikkan kepada Datuk Si Charkar, 2019 besok kita adakan pula Revisit 1. Kemudian tu Revisit 2 and so on. So to make the campaign tunggu, maknanya berterusan dan sentiasa ada. Kedatangan pelancong pada tahun lepas adalah 14 juta orang dibandingkan dengan 12 juta tahun sebelum. Dan sebagaimana biasa, kedatangan pelancong akan membawa sikit sebanyak soal-soal yang memberikan kepentingan kepada hotelier, the pemandu teksi, penggerak-penggerak makanan tuanku. Mana spin-off effect dari tourism industry itu sendiri tak dapat dinafikan oleh sesiapa. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, semua Patik mohon ampun. Sebelum Patik mengundur diri, Patik mohon perkenan Buah Duli memberi tuanku bagi Patik menyampaikan penghargaan atas kehadiran, terutama sekali the most colourful minister in the cabinet in Malaysia, Yang Berhormat Dato' Sri Mohd Nazri Abdul Aziz, Menteri Pelancongan, Yang Mulia kerabat-kerabat bergelar, Yang Berhormat Timbalan Menteri Sumber Manusia, Yang Bahagia Ketua Setiausaha Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan, Yang Arif Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Dato' Indra Mohd Sofian Tan Sri Abdul Razak, Yang Berhormat Setiausaha Kerajaan, Ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan, Yang Berhormat Dato' Sri Syakar Syamsuddin, Esko Pelancongan, Yang Mulia Kerabat-kerabat, Ketua-ketua Setiausaha Kementerian, Ketua-ketua Pengarah, Ahli-ahli Yang Berhormat, Ahli-ahli Jemaah Pangkuan Diraja Negeri, Ketua Pengarah Perpustakaan Negara Malaysia, Tan Sri Tan Sri, Puan Sri, Puan Sri, Datuk Sri, Datuk Sri, Datin Sri, Datin Sri, Datuk-Datuk, Datin-Datin, Ketua Jabatan, Naib-Naib Chancellor, Pegawai Kanan Institusi Pengajian Tinggi Awam dan Swasta, Pegawai Kanan Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan, Ahli Jawatankuasa, Majlis Pelancaran Buku Istana Pahang dari Visit Pahang Year 2018, Sidang Hadirin Sekalian. Buat akhirnya, ampun tuanku, beribu-ribu ampun, semua Patik mohon diampun. Patik berdoa kepada Allah SWT. Mudah-mudahan Buah Duli Yang Maha Mulia Paduka Ayahanda Tuanku Sultan Pahang berada dalam sihat walafiat sentiasa, dilanjutkan usia kekal karar, berada di atas tahta singgasana kerajaan Negeri Pahang Darul Makmur. Duli Yang Maha Mulia Sultanah Khartoum, Buah Duli Maha Mulia Tuanku Pemangku Raja, Buah Duli Tamat Mulia Tengku Puan Pahang, Paduka Anak Anda, Paduka Anda, Cucu Anda, Cucu Anda sekalian, Alim Ulama, Pemimpin, kesemuanya dalam perlindungan dan lindungi Allah, diridai Allah dunia akhirat. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah Patik mohon diampun. Jika terdapat salah silap dalam ucapan, sembah ucapan Patik telah seperti ini, Patik mohon ampun. Buah Duli Maha Mulia Tuanku, ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah Patik mohon diampun. Ampun tuanku. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah Patik mohon diampun. Acara berikutnya ialah persembahan tayangan montaj
Titah Diraja Kebahaduli Yang Maha Mulia Sultan Pahang bersama pelancaran buku Istana Pahang, The Palace of Pahang. Terima kasih kepada Datuk Salim dan rakan-rakannya yang berusaha mengadakan satu buku lengkap kenangan di istana-istana di negeri Pahang. Saya sendiri pun belum habis lagi baca. Tapi saya berasa suka cerita. Saya kata orang putih, I think fried. Kena dengan buku ni. Buku ni mengisi segala-galanya. Berkaitan dengan istana, cara-cara raja-raja di Pahang sebelum saya, alhamdulillah. Saya harap buku ini dapat diberi kepada kanak-kanak sekolah. To them is very important. Saya tak ada apa-apa nak cakap dengan buku ni. Saya mengucap ribuan terima kasih kepada pihak-pihak yang berkenaan yang membuat buku ini, yang saya sendiri pun tak berapa percaya yang ada buku ini berkaitan dengan istana untuk raja negeri Pahang. Saya mengucap ribuan terima kasih kepada pihak yang berkenaan. In English, may Allah bless them. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik, mohon diampun. Berikutnya ialah titah diraja yang disempurnakan oleh Kebahaduri Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang. Yang Hormat Datuk Setia Amat Segara, Datuk Seri Haji Halim bin Haji Ibrahim, penulis buku Istana Pahang, menghadap rapat sembah mempersilakan Kebahaduri Yang Maha Mulia Tuanku berangkat ke pentas sebagai menyempurnakan titah diraja dan seterusnya menyempurnakan titah pelancaran buku Istana Pahang, The Palace of Pahang dan Revisit Pahang 2018, diiringi Yang Berhormat Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia serta Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin wa ala ahli washabi ajmain. Lebih dulu saya ucap kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dapat pertama kalinya dapat ke perpustakaan negara sama-sama dengan
kehadiran Yang Amat Berhormat Menteri Besar Datuk Seri Diraja Menteri Adnan dan lebih kita dimuliakan dan dimeriahkan dengan kehadiran Menteri Yang Berhormat Datuk Seri Muhammad Nazri di mana yang dinyatakan oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Menteri yang penuh colourful. Betul. Saya akui dengan kenyataan itu. Nanti saya akan panjangkan cerita. Tidak lupa saya mengalu-alu kehadiran semua yang hadir khususnya Yang Amat Mulia Paduka Adinda saya Keputri Manja dan Yang Berhormat Datuk Seri Syaka dan juga barisan Esko yang lain. Berhormat Timbalan Menteri Datuk Seri Ismail dan Berhormat Setiausaha Kerajaan Ibu Samah Mufti dan Yang Berbahagia Ketua-ketua Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Tuan Rashidi bin Hasbullah Yang Arif Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Yang Berhormat Datuk Indra Muhammad Sofian bin Tan Sri Abdul Razak Yang Berbahagia Ketua-ketua Kementerian dan Ketua-ketua Pengarah dan kaum-kaum kerabat saya lalu jemaah pangkuan dan berbahagia naib-naib chancellor dan pegawai-pegawai kanan institut pengajian tinggi awam dan swasta dan yang tidak lupa pada pengerusi majlis hari ini itu yang berbahagia Datuk Siti Amar dan rakan-rakan dalam jawatan kuasa berkenaan. Sebenarnya saya tak sangka majlis ini dapat disempurnakan. Saya dimaklumkan pertama satu bulan dahulu tahun 2017 tapi ditundakan sebab-sebab tertentu. Kemudian dimaklumkan satu lagi tarikh pada tahun ini tetapi saya tak dipastikan siang atau malam. Mungkin sebab-sebab tertentu dan saya begitu terharu dengan apa yang telah disuara dan dititahkan oleh Kepauduli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan di mana kita semua dapat lihat betapa riang dan betapa committed tentang tujuan terbitnya buku ini. Dan saya juga bagi pihak Kebahaduli Ahinda saya begitu berterima kasih pada pihak Datuk Setia Amar dan warga-warga jawatan kuasa berkenaan daripada Universiti Pertanian, Seni Pertanian Malaysia, Profesor-Profesor. Saya juga telah berkesempatan untuk melihat, meneliti banyaknya yang betul, banyak yang baik, ada juga yang tak betul, ada yang kurang baik. Tapi namun demikian, kita hanyalah manusia, tidak jauh daripada kesilapan yang tak disengajakan. Hari ini saya ingat hanya untuk melancar buku Istana Negeri Pahang. Yang keduanya ada kaitan juga dengan pelancongan dan saya cuba meringkaskan dua perkara yang harus saya
menyentuhkan, kerana kedua-duanya sudah disentuh oleh Datuk-Datuk Seri Menteri Besar dan Datuk Seri Menteri-Menteri. Dan saya begitu tertarik dengan segala fakta-fakta yang telah dinyatakan. Dan buat permulaan, saya sentuhlah pasal visit Pahang ataupun revisit Pahang. Sebelum nak revisit, saya kena visit dulu pada tahun 2017, yang mana saya juga hadir untuk melancar visit Pahang 2017, yang pada ketika itu begitulah satu program yang cukup signifikan. Dan hasil daripada program visit Pahang yang diusahakan oleh pihak kerajaan negeri Pahang, diketuai oleh Datuk Seri Syaka, saya dimaklumkan iaitu satu pelonjakan kehadiran pelancong-pelancong ke negeri Pahang sepanjang 2017. Dan jika dibanding dengan kehadiran pelancong-pelancong ke negara kita, saya juga dimaklum iaitu lebih kurang 25.7 juta kehadiran pelancong-pelancong ke negara kita pada 2017. Dan ke Pahang sahaja telah pun meningkat 14.8 juta daripada 12.8 juta di tahun 2016. Jadi sudah tentu nampak gayanya Pahang is definitely the first choice for some of the tourists from all over the world. Namun saya harap seperti mana saya nyatakan tadi, di mana saya akan nyatakan apabila melancar 2017, kita perlu membuat satu lonjakan yang besar untuk kita menarik lebih ramai lagi pelancong-pelancong ke negeri Pahang. Antaranya ialah untuk kita menyediakan satu destinasi-destinasi yang menarik, bukan hanya sekadar kita mengadakan tempat-tempat yang sudah ada, tetapi perlu kita kaitkan dengan storyline pada tempat-tempat yang kita ingin promosikan. Saya perlihatkan kalau kita nak bandingkan dengan negara-negara lain, negara-negara luar, mungkin negeri Pahang ini masih lagi tidak dikenali ramai. Masih lagi belum dipelopori secara sebesar-besarnya. Mungkin kerana sebab-sebab kos untuk kita menyelenggarakan dan kos untuk kita membina infrastruktur-infrastruktur yang lebih berkualiti. Tetapi saya fikir kita tidak perlu rasa ketinggalan. Kalau kita dapat memberi satu fokus pada satu kawasan ataupun dua kawasan di negeri Pahang sebagai satu tempat tarikan yang cukup berlainan, mungkin ini akan jadi satu game changer, satu tempat yang orang akan menjadi buah mulut pada pelancong-pelancong yang belum lagi sampai ke negeri Pahang. So we don't have to try to beautify all those places in Pahang. We identify a few places and jaga dengan baik sebaik mungkin. Kerana cara ini kita akan mencerminkan kesungguhan Kerajaan Negeri Pahang ataupun sektor pelancongan untuk memperbaikikan destinasi-destinasi pelancongan ini. Jadi buat permulaan tahun
2018 ini sempena revisit Pahang. Saya baru saja meninjau beberapa kawasan banjir. Mungkin kita boleh jadikan kawasan banjir ini sebagai satu tarikan supaya mereka yang berada dalam negara kita bolehlah datang melawat banjir dan membantu orang-orang yang dalam keadaan tertekan ini dengan cara membantu, membersih, memberi bantuan sekadar mana yang mampu. Dan ini boleh jadi juga satu tarikan kalau dibuat dengan sebaik yang mungkin. Dan what we all have to offer in Pahang ialah kemesraan kita. Dan cara ini sajalah kita dapat menarik pelancong-pelancong datang ke Pahang. Berbalik kepada buku Istana Pahang ini, apabila ataupun setahun dahulu apabila Datuk Setia Amar hadir di pejabat saya memberi cadangan untuk menerbitkan satu buku, saya memanglah tidak mempunyai komen, tapi sekadar supaya fakta-fakta yang kita hendak pamerkan dalam buku itu biarlah fakta yang benar-benar betul. Dan saya telah memberi segala pandangan dan segala teguran. Alhamdulillah, hari ini kita dapat melihat satu buku yang diterbitkan oleh pihak UPM, dan kita percaya buku ini akan memberi banyak manfaat. Walaupun tujuan buku ini adalah semata-mata untuk kita mengenal lebih dekat macam mana, di mana Kesultanan Pahang dilahir, dibesarkan dan seterusnya, dapat sikit sebanyak mempelajari selok-belok tentang sejarah negeri Pahang. Saya ingin menyentuh sikit kaitan dengan Kesultanan Pahang. Ini yang berkaitan rapat dengan sanubari saya. Kerana dalam pihak ahenda saya, pihak keluarga saya, cuba memberi segala hikmat terhadap masyarakat di negeri Pahang. Ada kala juga ada pihak tanpa kita kenal pasti, ada juga cuba yang nak mengambil advantage. Cuba nak mengambil peluang kerana selalu keakrapan kita ini telah disalahguna dan disalah tafsir. It's not an easy journey to build a system. Bukan satu perkara yang senang untuk kita mewujudkan sistem ataupun ekosistem kita secara kita hidup, mentadbir negara, mentadbir negeri. Tetapi kerana segelintir minoriti yang kecil ini telah sikit sebanyak menjejas nama baik institusi yang sudah lama bertapaknya di negeri dan negara kita ini. Apa yang saya minta supaya bagilah penghormatan yang sewajarnya kepada pihak institusi diraja. Kerana kalau kita orang Melayu tidak mengambil berat, tidak memberi satu penghormatan, siapa lagi? Ya, saya tahu ada juga kaum lain yang sudah pun nampak hendak merapat-rapat, mengeratkan silaturahim
Tetapi tunjangnya kepada Raja Melayu ialah orang Melayu itu sendiri. So, janganlah kita cepat mudah melatah nak menjejaskan keharmonian, keakraban antara institusi diraja Melayu bersama dengan orang-orang Melayu. Lebih baik, dan saya sentiasa berdoa dan mengharapkan supaya pemimpin-pemimpin daripada institusi-institusi Melayu ini, WAIMA, apa nama sekalipun, apa nama, apa warnanya, akan kembali semula mendukung institusi kesultanan diraja di seluruh negara Malaysia ini pada satu masa, insya-Allah. Biarlah ideologi ini berbeza, tetapi semangat orang Melayu harus dijagai dengan penuh kental dan sejati. Jadi dengan ini saya terima kasih kepada pihak yang berhormat Menteri kerana memberi kesempatan kita melancarkan buku ini di satu lagi perpustakaan yang saya dimaklum dikunjungi oleh lebih kurang 1.2 juta. Dan saya harap lebih ramai lagi. Dan saya tertarik dengan kenyataan yang berhormat Menteri yang mana nak digalakkan banyak lagi novel-novel Melayu akan dihasilkan oleh kita, oleh kerajaan ataupun daripada ini institusi perpustakaan ini. Dan kita harap, kita sarankan supaya anak-anak muda harus tampil, kerapkan kendiri kepada perpustakaan di negeri-negeri ataupun di daerah-daerah, kerana bukan senang untuk menggalakkan orang muda baca buku. Setahu saya, Malaysia ni, orang Malaysia ni dikenali dengan antara yang tertinggi ataupun terbanyak di segi size body, obesity index. Saya baru terbaca obesity index, kita orang Malaysia ni antara yang tertinggi di dalam dunia. We should be try to change now that our reading culture index should be among the top in the world from now on, insyaAllah. Dengan ini saya, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, dengan sukacitanya merasmikan bagi pihak Baduli Yang Amat Mulia Tuanku Sultan dan keluarga saya buku Istana Pahang, The Palace of Pahang, dan Revisit Pahang 2018. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis menyembahkan setinggi-tinggi menjunjung kasih tuanku.
Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, Sembah Patik, mohon diampun. Seterusnya, Yang Hormat Datuk Setia Amat Segara, Datuk Seri Haji Halim bin Haji Ibrahim, mengadam rapat sembah mempersilakan kebawah duli Yang Maha Mulia Tuanku, berangkat ke pentas sebagai menyempurnakan majlis pelancaran buku Istana Pahang, The Palace of Pahang dan Revisit Pahang 2018, diiringi Yang Berhormat Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia, Yang Berhormat Menteri Besar Pahang, Yang Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Syakir bin Haji Samsudin, Yang Berbahagia Datuk Rashidi bin Hasbullah, Ketua Setiausaha Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan, Yang Berbahagia Datuk Nafisa Ahmad, Yang Berbahagia Profesor Datin Paduka, Datuk Dr. Aini Idris, Naib Chancellor UPM, dan juga Yang Hormat Datuk Dr. Nur Hasni binti Zainal Abidin, penulis bersama buku Istana Pahang. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, Sembah Patik, mohon diampun. Berikutnya ialah majlis penyerahan buku Istana Pahang, The Palace of Pahang. Yang Hormat Datuk Setia Amat Segara, Datuk Seri Haji Halim bin Haji Ibrahim dan Yang Hormat Datuk Dr. Nur Hasni binti Zainal Abidin mengadap rapat sembah Baduli Yang Maha Mulia Tuanku bagi menyembahkan buku Istana Pahang, The Palace of Pahang, sesi kebaduli Yang Maha Mulia Tuanku. Dan seterusnya kebawah duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang akan mengurniakan buku ini kepada Yang Berhormat Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia sebagai simbolik penyerahan di bawah Akta Penyerahan Bahan Perpustakaan 1986 yakni Akta 331. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, Sembah Patik, mohon diampun. Berikutnya ialah persembahan Memento Revisit Pahang 2018. Patik mohon menyumbang maklum ke sisi pengetahuan kebawah duli Yang Maha Mulia Tuanku. Masa Hologri merupakan satu jenama jam tangan eksklusif yang lahir di Malaysia di mana pengasasnya merupakan seorang doktor perubatan iaitu Dr. Ahmad Syahid bin Muhammad Fazil. Jam edisi khas Visit Pahang adalah edisi kerabat 1 yang diadaptasi daripada keris Lok 9 dan paparan muka bermotifkan songket bunga pecah 8 dan merupakan model jam yang pertama di dunia yang mengabadikan seni warisan Melayu di dalam reka bentuknya. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang Datuk Seri Diraja Haji Adnan bin Haji Yaakob mengadam rapat sembah bagi menyembahkan Memento Revisit Pahang 2018 ke sisi kebawah duli Yang Maha Mulia Tuanku.
Ambo tuanku, beribu-ribu ampun, sembah pati, mohon diampun. Tuanku, beribu-ribu ampun, sembah pati, mohon diampun. Sesungguhnya sebagai tanda kenangan menjunjung kasih, berikut ialah persembahan cendermata daripada Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia. Yang berhormat Datuk Seri Muhammad Nazri bin Abdul Aziz, Menteri Pelancongan dan Kebudayaan, dan yang berbahagia Datuk Nafisah binti Ahmad, Ketua Pengarah Perpustakaan Negara Malaysia, mengadap rapat sembah kepada Duli Yang Maha Mulia Tuanku bagi persembahan cendermata dari Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah pati, mohon diampun. Berikutnya yang berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Syarka bin Haji Samsudin, Pengerusi Jabatan Kuasa Pelancongan dan Kebudayaan Negeri Pahang, menghadap rapat sembah ke bawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku bagi menyampaikan cendermata kepada yang berhormat Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia. Datuk Seri Haji Muhammad Syarka bin Haji Samsudin menghadap rapat sembah ke bawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku bagi menyampaikan cendermata kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah pati, mohon diampun. Berikutnya ialah sesi gambar kenangan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku bersama Dave kehormat sekalian. Majlis menyembahkan setinggi-tinggi menjunjung kasih tuanku. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah pati, mohon diampun. Seterusnya, yang hormat Datuk Setia Amar Segara, Datuk Seri Haji Halim bin Haji Ibrahim, menghadap rapat sembah mempersilakan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku bagi memulakan majlis santapan dan jamuan. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah pati, mohon diampun. Meneruskan acara berikutnya ialah sesi bicara penulis buku Istana Pahang, The Palace of Pahang.
Yang Hormat Datuk Setia Amal Segara, Datuk Seri Haji Halim bin Haji Ibrahim dan Yang Hormat Datuk Dr. Nur Hasni binti Zainal Abidin mengadam rapat sembah ke bawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku bagi sesi bicara penulis buku Istana Pahang, The Palace of Pahang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. 4,000,000 sembah patik, mohon diampun. Patik berdua merafak sembah, menyembahkan ucapan setinggi-tinggi menjunjung kasih atas limpah berkenan ke bawah duli Yang Maha Mulia Tuanku berangkat bercemar duli ke majlis ini dan menyempurnakan pelancaran buku Istana Pahang, The Palace of Pahang dan Revisit Pahang 2018. Dari Juwaseh menghilir ke Pekan, singgah berteduh di Pulau Keladi, menjunjung kasih patik persembahkan kesudahan tuanku mencemar duli. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Patik berdua merafak sembah mohon ampuni limpah perkenan ke bawah duli Yang Maha Mulia Tuanku bagi patik berdua mengalu-alukan dan merakamkan ucapan penghargaan serta terima kasih kepada tetamu-tetamu yang hadir pada petang ini. Dan juga patik berdua mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia, Kerajaan Negeri Pahang, Perpustakaan Negara Malaysia dan Tourism Pahang yang bersama-sama menganjurkan majlis ini. Juga penerbit UPM, Universiti Putra Malaysia yang menerbitkan buku Istana Pahang, The Palace of Pahang. Istana Pahang indah tersergam, singgah sana damai bersemayamnya Sultan. Semoga ukhuwah erat digenggam. Terima kasih semua kami ucapkan. Ampun tuanku, patik berdua berharap penghasilan buku ini dapat menambahkan koleksi dokumentasi yang boleh dijadikan rujukan. Dengan terbitnya buku ini, rakyat akan lebih faham tentang kedudukan Sultan sebagai pemerintah, pemasyhuran adat istiadat dan keberadaban istana sebagai mercu kedaulatan. Semoga maklumat yang terkandung dalam buku ini dapat memperkasakan lagi institusi raja khususnya di negeri Pahang. Istana Seri Angkasa melestari warisan, sayup dipandang indah kelihatan. Beragam laksana indah hiasan, institusi istana mercu kedaulatan. Ampun tuanku, buku ini dihasilkan melalui proses penyelidikan ilmiah. Sehubungan dengan itu, semua langkah pengumpulan data secara saintifik dan penuh peradaban telah dipatuhi. Justru, bahan-bahan yang dipersembahkan di dalam buku ini telah melalui beberapa saringan sebelum diterbitkan. Dengan penghasilan buku ini, maka khazanah bernilai negeri Pahang tidak akan hanya menjadi kenangan dalam lipatan sejarah. Ampun tuanku, izinkan patik maklumkan sekali lagi. Buku ini juga telah disalonkan dalam beberapa anugerah utama negara, antaranya Anugerah Anjuran Majlis Penerbitan Ilmiah Malaysia, MAPIM, dan Anugerah Buku Negara. Patik berdua amat bangga dengan pencapaian setakat ini. Di kesempatan ini, patik ingin mengucapkan terima kasih kepada penyelidik dari Fakulti Pengajian Pendidikan Universiti Putra Malaysia dan juga rakan-rakan lain yang turut sama membantu dalam merealisasikan penerbitan buku ini. Ampun tuanku, patik berdua merafak sembah, mohon ampun dan maaf jika terdapat kesilapan tutur bicara
di dalam penyampaian Patik berdua sebentar tadi. Menjunjung kasih untuk Kebahaduli Yang Maha Mulia Tuanku. Berterima kasih kepada Yang Berhormat Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia, Datuk Seri Muhammad Nazri bin Abdul Aziz, a.k.a. The Chief. Dan Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Diraja Haji Anan bin Haji Yaakob, a.k.a. Abang Long. Istana Lama menghimpun hikayat, sejarah dan adat, memperkuat istiadat. Dirgahayu Tuanku, moga kekal dalam rahmat, payung mahkota menaungi rakyat. Menyunjung kasih Tuanku, ampun Tuanku beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik, mohon diampun. Persembahan yang bersemula dengan Majlis Santapan, Majlis Pelancaran Buku Istana Pahang dan juga Revisit Pahang 2018 diteruskan dengan persembahan saksofon dan gitar yang akan dipersembahkan oleh artis jemputan Kira, dan ini akan diikuti dengan persembahan nyanyian oleh Marina dan akan diakhiri dengan persembahan DK Fusion yang akan dipersembahkan oleh artis-artis Istana Budaya. Thank you.
Ampun doaku beribu-ribu ampun, sembah pati mohon diampun. Demikianlah sebenarnya majlis santapan dan jamuan bersama dengan majlis pelancaran buku Istana Pahang, The Palace of Pahang, dan juga pelancaran The Visit of Pahang 2018 pada petang yang penuh gilang gemilang ini. Yang hormat Datuk Setia Amar Segara, Datuk Seri Haji Halim bin Haji Ibrahim mengadap rapat sembah mempersilakan ke bawah duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang berangkat bagi acara lawatan ke pameran dan seterusnya berangkat meninggalkan majlis diiringi Yang Berhormat Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia
Yang Berhormat Menteri Besar Pahang serta Dewan Kehormat sekalian.